Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatika وسهل لنا أبواب فضلك يا أرحم الراحمين اللهم إن الضحاء ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره وإن كان بعيدا فقربه بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك آتنا ما أتيت عبادك الصالحين آمين. Bagi memula dan memulakan pengajian, marilah sama-sama kita membaca umul kitab. Moga-moga program kita ini sama-sama diberkati ilahi. Rabbana taqabbal minna bisyiril Fatihah. Yang dihormati para pegawai Masjid Sultan Ahmad I Kuantan, yang dihormati juga rakan-rakan dari Pusat Kutipan Zakat Majlis Agama Islam Da'adar Sam Melayu Pahang, seterusnya seluruh para pecinta ilmu, mudah-mudahan berbahagia sekalian. Kita kembali menyambung dalam kuliah duha kita. Kita membincangkan satu kitab iaitu Asyratus Sa'ah, Tanda-Tanda Kiamat, yang mana dalam pertemuan kita yang terakhir pada 21 Ogos yang lepas, kita sampai kepada perkara F, Perang Al-Hurroh, muka surat 78. Hari ini kita akan sambung balik pada perkara G, muka surat 78, fitnah bahawa Al-Quran adalah makhluk. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, pada zaman Abbasiyah timbul satu teori bahawa Al-Quran ini sebenarnya makhluk. Itu pernah timbul. Fahaman ini dipegang dan diikuti oleh kelompok Jahmiyah dan juga kelompok Mu'tazilah, yang mana teori ini dipelopori oleh seorang ulama rasional yang guna akal saja dalam membuat hukum, iaitu Bashar Al-Marisi. Zaman itu Baghdad, kerajaan Abbasiyah, diperintah oleh Harun Al-Rashid. Jadi Harun Al-Rashid dia bagi amaran kepada Bashar Al-Marish. Kata dia, sekiranya Allah memberikan aku umur yang panjang dan aku sempat bertemu dengan Bashar, nescaya aku akan hukum bunuh dia dengan hukuman pembunuhan yang tak pernah aku jatuhkan pada mana-mana orang lain. Disebabkan takut, Syekh Bashar ni dia bersembunyi selama 20 tahun. Dia hanya muncul pada zaman Al-Ma'mun menjadi pemerintah Abbasiyah. Golongan Mu'tazilah ini pula satu golongan yang daripada dulu sampai sekarang orang muda suka dengan Mu'tazilah. Daripada zaman Abbasiyah lagi. Kalau remaja, kalau istilah kita sekarang budak-budak WeChat lah, memang suka betul dengan pemikiran Mu'tazilah. Jadi akhirnya disebabkan gerakan sokong pemikiran itu daripada bawah, pihak pemerintah masa itu terpaksa ikut kehendak daripada akaum B. Akhirnya Khalifah Abbasiyah iaitu Al-Ma'mun akhirnya menerima teori bahawa Al-Quran adalah makhluk. Jadi Al-Ma'mun ketika itu telah memenjarakan ramai para ulama' disebabkan para ulama' tidak bersetuju Quran adalah makhluk. Antara yang dihukum penjara zaman Al-Ma'mun adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Peringkat awalnya dia cadang nak bunuh, jatuh hukum bunuh kepada Imam Ahmad bin Hanbal, tetapi dia meninggal dunia dulu daripada Imam Ahmad. Selepas Ma'mun ganti dengan Khalifah Mu'tasim zaman Abbasiyah. Mu'tasim pun percaya Quran adalah makhluk. Jadi masa tu dasar negara di Baghdad Quran makhluk. Dan ketika itu Khalifah Mu'tasim buat perdebatan, banyak majlis-majlis berdebat. Dia pernah berdebat dengan Qadi Besar Ahmad bin Abi Dawud rahimahullah. Qadi ketika itu kalah. Jadi Imam Ahmad telah dipukul 15 kali dan dipenjara 28 tahun. Kesian Imam Ahmad bin Hanbal. Khalifah Mu'tasim meninggal, ganti dengan Wathiq. Pada zamannya dia tangkap juga ramai para ulama yang tidak bersetuju dengan teori Quran adalah makhluk. Masa itu antara ulama yang ditangkap Syeikh Ahmad bin Nasr al-Khuza'i rahimahullah. Ditangkap oleh Khalifah Mu'tasim dan dia tetap pertahankan Quran bukan makhluk. Tapi apa harga yang dia terpaksa bayar? Kepalanya dipenggal, dipotong kepalanya zaman Khalifah Mu'tasim. Dan yang lebih menyedihkan, kepalanya digantung di timur Baghdad selama beberapa hari, kemudian gantung pula di sebelah barat. Ada beberapa riwayat menyebut, ni cerita kalau di Timur Tengah, kepala dia yang digantung di timur dan barat itu setiap hari mengucapkan La ilaha illallah. Kepala dah kena kerat. Syekh Ahmad bin Nasr al-Khuza'i rahimahullah, kepala dia La ilaha illallah. Ada yang kata dia walaupun kepala berpisah daripada badan, dia tetap membaca Alif Lam Mim. Ahasiban nas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sampai begitu tahap ulama besar. Jadi Al-Wasid sebagai Khalifah Abbasiyah ketika itu marah. Orang datang mengadu, ni kepala Tok Syekh ni bercakap lagi, tunggu macam mana gaya. Murka dia. Dia tulis surat, gantung pula dekat telinga Syekh ni. Pada kepala tinggal gantung pada telinga. Dia tulislah mengatakan awak ni tak betul begitu dia. Itulah cerita. Kemudian selepas Al-Wasid mangkat, ganti pula dengan Mu'tasim. Al-Mu'tasim, Khalifah Abbasiyah. Dia ni ada sikit lembut hati. Bila dia tengok peristiwa Syekh Ahmad bin Nasr al-Khuza'i, kepala kena kerat, badan kelain, kepala kelain, tapi kepala masih bercakap, dia insaf. Dia sedikit insaf. Akhirnya dia telah lepaskan Imam Ahmad bin Hanbal. Yang penting, teori Quran adalah makhluk adalah perkara yang menjadi fitnah terbesar umat Islam ketika itu. Umat Islam berpecah teruk pada zaman itu disebabkan teori Quran adalah makhluk. Sebab itu bagi kita aliran Ahlus Sunnah Wal Jamaah, khususnya di Pahang ini, bagi kita Quran dasarnya dia bukan tulisan. Tulisan ni bukannya rasam, bukannya writings, tapi Quran adalah recitation. Dia satu qiraah, bacaan. Dia bukan tulisan. Dalam erti kata Quran ini ialah sebutan dan ucapan, bukannya makhluk. Dalam erti kata berbentuk, proses pewahyuan, cara penyampaian, proses pengajaran, periwayatan. Kalau kita belajar kajian tentang Quran, semuanya dilakukan secara lisan dan hafalan, bukan secara tulisan. Dan sejak daripada zaman dulu, yang dimaksudkan dengan membaca Al-Quran ialah membaca daripada ingatan. Itu kaedah Quran. Qara'a an zahri qalbi, yakni recite from memory. Itu Quran. Dia bukan dalam bentuk makhluk. Tulisan yang kita baca pada mushaf, dia hanya berfungsi sebagai penunjang semata-mata. Sebabnya ayat-ayat Al-Quran dicatat, iaitu dituangkan menjadi tulisan sama ada atas tulang, kayu, kertas, daun dan sebagainya berdasarkan hafalan dan ingatan qari ataupun muqri. Itu saja. Tapi yang penting kita dah tak ada dah pegang Quran itu makhluk, tak ada dah. Dulu pernah dan timbul fitnah yang begitu luar biasa. Baik, selesai, beres. Sambung balik bab fitnah. Perkara yang ke-8 dalam kitab disebut huruf H, mengikut perilaku umat-umat terdahulu. Muka surat 80. Hadisnya La taqumu sa'atu hatta ta'khudha ummati bi akhzil quruni qablaha shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in faqila ya Rasulullah ka Faris wa Rum faqala wa manin nasu illa ulaika. Maksudnya tidak akan datang kiamat sehinggalah umatku mengambil jalan orang pada zaman sebelumnya, sejengkal demi sejengkal dan sehasta demi sehasta. Lalu baginda ditanya, ya Rasul, adakah kita mengikut orang-orang Parsi dan Rom? Lalu baginda menjawab, siapa lagi kalau bukan mereka. Hadis Sahih Al-Bukhari, Kitab Al-I'tisam bil Kitab wa Sunnah, bab qaulun Nabi la tattabi'una sunana man kana qablakum. Dalam satu riwayat lain daripada Abu Sa'id Al-Khudri, qulna ya Rasulullah al-Yahuda wal-Nasara qala faman. Dalam hadis lain, sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasul, adakah kami akan mengikut Yahudi dan Nasrani? Baginda menjawab, faman, siapa lagi kalau bukan Yahudi dan Nasrani. Hadis dalam Sahih Al-Bukhari dan juga Sahih Muslim, Kitab Al-Ilmi, bab Al-Aladul Khasmu. Dan ini memang kita akui banyak berlaku, bukan sekadar zaman dahulu sampai zaman sekarang. Cara hidup orang-orang Yahudi dan Nasrani sering ditiru oleh masyarakat kita, sama ada cara makan, cara minum, cara berpakaian. Bukanlah bermakna orang Islam nak kena pakai jubah tiap-tiap hari, tidak, mengikut pakaian Nabi. Tetapi janganlah sampai tiru 100%. Adalah sikit penambahbaikan untuk nampakkan kita berbeza sedikit dengan orang lain. Sebab itu kalau tuan-tuan tengok, kenapa para ulama ramai mereka simpan janggut tak simpan misai? Apa sebab? Ramai ulama pergi ke Timur Tengah, syekh-syekh, janggut saja tak ada simpan misai. Boleh je disimpan misai dengan janggut, lawa pun lawa, nampak retro. Tapi kenapa dia nak nampak berbeza dengan orang lain? Itu saja. Kalau simpan misai saja, itu hero Hindustan. Dia tak nak macam handsome sangat, macam Piramli, misai M gitu, macam hero-hero pilihan Hindustan, pilihan Tamil. Kalau simpan janggut dengan misai, dah sama macam Kenny Rogers macam arti-arti orang putih kan ramai pesen begitu. Jadi dia pakai simpan janggut saja. Sehingga kan kita kalau tengok orang di luar negara, janggut saja kita tahu tu orang Islam. Sebab jarang orang bukan Islam nak pesen begitu. Camkanlah elok-elok, camkan. Jarang orang bukan Islam nak pesen simpan janggut saja. Apa tujuannya? Supaya nampak lain. Sama juga orang Islam, para ulama, dia mengutamakan kanan dalam setiap perkara. Sebab dia nak afdal sunnah. Sebab itu kita cam. Orang pakai jam tangan kanan, tanda lain. Tangan kiri lain. Sebab dia pentingkan tayamun, dia panggil mengkanankan setiap perkara. Jam tangan kanan, semua kanan. Orang hak jenis jaga-jaga ni, dia nak berbeza dengan Yahudi, Nasrani apa semua. Terpulanglah tuan-tuan nak pakai jam ni, bukan wajib pergi kanan, tak pakai tak apa, jam tak ada masalah. Nak mengabarnya, nak berbeza. Orang-orang hak jaga agama. Sama juga makan. Kita Nabi ajar nyuak tangan kanan. Tetapi sebab orang putih datang, ajar pula nyuak tangan kiri. Kok mana? Bila makan western. Bila makan western, kononnya protokol and etiquette, makan mesti fork and spoon. Kita kalau pakai pisau, pegang tangan kanan, nyuak tangan kiri. Bila makan, terus motong tangan kanan, nyuak tangan kiri. Itu halus-halus diubah sikit-sikit. Saya pernah tanya masa kursus di Intan, protokol dan etiket, table manners, boleh tak nyuak tangan kanan? Sebenarnya boleh, tapi dia ada etika dia. Potong dulu semua-semua jadi portion kecil-kecil, baru suap tangan kanan. Tak boleh tukar terbalik itu, tak boleh, sebab etika dia begitu. Tapi tak ada masalah lah. Yang penting betul lah Nabi sebut, umat aku akan ikut perangai puak-puak ni sikit, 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 sikit. Itu baru cara makan, belum cara berpakaian, belum cara pergaulan. Bila pergaulan sudah tidak ikut cara timur, adab timur, cara agama, hak tu jadi rosak sekarang. Baik, selesai tanda yang keenam, iaitu munculnya pelbagai macam fitnah. Kita ulang balik untuk summary kita. Kita dah bincangkan tanda keenam munculnya pelbagai macam fitnah. Dia ada A, munculnya fitnah dari timur; B, terbunuhnya Osman bin Affan; C, perang Jamal; D, perang Siffin; E, munculnya kaum Khawarij; F, perang Al-Hurroh; dan G, fitnah bahawa Al-Quran adalah makhluk, surat 78. Untuk yang A, munculnya fitnah dari arah timur, ada berapa kejahatan? Ada 5. Pertama, ajaran sesat, iaitu Khawarij, Syiah, Rafidah, Batiniyah, Qadariyah, Jahmiyah, Mu'tazilah. Yang kedua, munculnya ajaran-ajaran yang kafir atau kekufuran dari sebelah timur, iaitu Parsi, ajaran Majusi. Yang ketiga, munculnya kaum Tatar pada abad ke-17 yang juga dari arah timur. Yang keempat, munculnya fahaman komunis daripada arah timur, berpusat di Rusia dan juga China. Dan yang kelima, datangnya Dajjal dan Ya'juj Ma'juj dari arah timur. Itu 5 perkara dalam A, munculnya fitnah dari arah timur. Baik, selesai bab fitnah. Kita masuk pula tanda yang keenam. Tanda yang ketujuh, iaitu munculnya orang yang mengaku sebagai Nabi. Munculnya orang yang mengaku sebagai Nabi. Hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, la taqumus sa'atu hatta yub'atsa dajjaluna kazzabuna qaribun min salasin kulluhum yaz'umu annahu rasulullah. Kata Nabi, tidak akan terjadi hari kiamat sehinggalah dibangkitkan dajjal-dajjal, yakni para pendusta yang jumlahnya qaribun min salasin, hampir 30 orang. Semuanya mengaku mereka adalah utusan Allah. Hadis dalam Sahih Al-Bukhari, Kitab Al-Manaqib, Bab Alamatun Nubuwah, dan juga dalam Sahih Muslim, Kitab Al-Fitan wa Asyratus Sa'ah. Hadis lain daripada Sauban radhiyallahu anhu, la taqumu sa'atu hatta talhaqu qabailu min ummati bil musyrikin wa hatta ya'budul awthan wa innahu sayakunu fi ummati 30 kadzabuna kulluhum yaz'umu annahu nabiyyun wa ana khatamun nabiyyina la nabiyya ba'di. Maksudnya, tidak akan terjadi kiamat sehinggalah beberapa kelompok dari umatku akan ikut kaum musyrikin hinggalah akhirnya mereka sembah berhala. Dan sesungguhnya akan ada pada umatku 30 orang pendusta, semuanya mengaku Nabi, padahal aku adalah penutup para Nabi, tidak ada Nabi selepas aku. Hadis dalam Sunan Abi Dawud dan juga At-Tirmizi. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, hadis-hadis tentang kemunculan para pendusta memang banyak. Hadis-hadis ini dalam sebahagian riwayat disebut 30 orang, hadis daripada Sauban. Dalam riwayat Bukhari Muslim disebutkan qaribun min salasin, hampir 30 orang. Jadi jumlah yang mengaku Nabi, kata para ulama, kita ambil 30 lah. Jadi ada yang muncul pada zaman Nabi, ada yang muncul pada zaman sahabat, dan ada pula yang akan sentiasa muncul sampai hari kiamat, fasa-fasanya. Kata Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu, satu ketika di Madinah terjadi gerhana matahari. Lantas Nabi pun bersabda, wa innahu wallahi la taqumu sa'atu hatta yakhruja 30 kadzaban akhiruhum al-a'warul kadzabu. Hadis dalam Musnad Ahmad. Sesungguhnya, kata Nabi, demi Allah, tidak akan terjadi kiamat sehingga keluar 30 orang pendusta, yang paling akhir daripada mereka adalah si buta, yang buta sebelah matanya, iaitu Dajjal. Hadis dalam Musnad Ahmad. Dan kata Nabi juga dalam hadis riwayat Huzaifah Al-Yamani radhiyallahu anhu, Ada juga nabi-nabi palsu itu terdiri dari orang perempuan. Itu Nabi dah sebutkan. Fi ummati kadzabuna wa dajjaluna sab'atun wa 'ishruna minhum arba'u niswatin wa inni khatamun nabiyyina la nabiyya ba'di. Pada umatku ada 27 orang pendusta besar. Antara mereka 4 orang wanita. Dan sesungguhnya aku adalah penutup para nabi. Tidak ada nabi selepas aku. Hadis Musnad Imam Ahmad. Siapakah antara nabi-nabi palsu yang terkenal? Yang terkenal. Pertama sekali antara yang terkenal yang paling famous lah, ranking nombor 1, Musailamah Al-Kazab. Musailamah Al-Kazab. Dia pendusta besar. Dia mengaku dia jadi nabi. Dia mengaku jadi nabi masa nabi masih hidup, bukan lepas nabi wafat. Punyalah dia terror. Dia mengaku dia tu nabi. Dah ingatkan dia buat parti baru tu tak ada orang ikut, ramai pula mengikut, 40,000 pengikut dia. Mana keluar pada nabi, join pula hak baru tubuh ini. 40,000. Tapi Musailamah ni ialah orang pesen-pesen begini, umur panjang. Panjang umur dia 150 tahun. Dia mati tahun 633 Masehi. Panjang umur Musailamah Al-Kazab. Penuh masa zaman Nabi masih ada. Musailamah kirim surat pada dia. Dia ni beragah nak jadi kerajaan campuran. Sebab dia dah rasa dia ada 40,000 pengikut tegar. Dia ajak Nabi join. Dia kata, Muhammad, awak pemimpin, saya ramai pengikut, bagilah saya jawatan satu. Tak kira lah apa jawatan, Menteri Dalam Negeri ke, Menteri Pertahanan ke, malah dalam menteri 2. Dia minta jawatan. Masa itulah Nabi menggelarkan dia ni Musailamah Al-Kazab. Musailamah penipu. Jadi istilah Al-Kazab itu Nabi sendiri yang berikan. Nabi sendiri yang berikan. Dia punyalah peliknya, dia reka Quran, beragah. Sebab orang macam menganjing ke dia, awak Musailamah nak mengaku jadi Nabi, wahyu pun tak ada. Siapa kata tak ada wahyu? Cuba baca sikit. Dia baca wahyu. Pernah satu ketika utusan dari Bani Hanifah. Bani Hanifah ni pengikut tegar Musailamah. Satu kampung sokong dia, kubu kuat dia. Jadi utusan Bani Hanifah datang jumpa Abu Bakar As-Siddiq, nak buat appointment, nak jumpa dengan Nabi. Benda tu proses biasa nak mengadap orang besar-besar. Abu Bakar pun tanya, bos awak ada dapat wahyu lagi? Saja tanya lah. Ada. Cuba baca sikit kau nak mendengar. Pengikut dia baca. Ya difda'ata binti difda'in naqiyalakum tanqina lal ma'at takdirin wala syaribat tamna'in. Abu Bakar golek suka. Ambil maksud ayat itu. Ya difda'ata binti difda'in, wahai katak betina dari dua pasang katak, naqiyalakum tankina, bersihkan apa yang kamu perlu bersihkan, lal ma'at taqdirin, jangan kau kotorkan air, wala syaribat tamna'in, jangan halang orang minum. Wahyu apa pesen begitu? Wahyu cak ayam saja. Cerita pasal katak apa hal? Atau kau kata teruk sangat level wahyu awak ni. Dia kata, tuan, ada lagi wahyu lain. Bacalah, saya nak mendengar. Wallailid damis wa dhi'bal hamis ma qata'at asadun min ratbin wala yabisin. Demi malam yang gelap gelita, demi serigala yang berdengkur, demi apa yang dipotong oleh singa sama ada daging basah atau daging kering. Anda wahyu awak tak tahu. Awak punya bacaan ni tak tahulah syair ke apa. Konon nak buat bahasa tinggi, tapi kalau tak ada maksud tak guna. Pernah Amru Al-As radhiyallahu anhu, dia jumpa sendiri Musailamah. Dia tanya, Musailamah, apa khabar sekarang? Ginilah kawan, gini gini gini. Musailamah tanya, Amru, bos awak Muhammad ada dapat wahyu ke? Ada. Amru yang terbaru, cuba baca sikit. Wal 'asr innal insana lafi khusr. Babi dia baca wal asri. Sama orang tu sedap tu ayat Oh lah wahyu kan? Awak ada wahyu? Ada, semalam dapat. Baca sikit. Ya wabaru ya wabar innama anta iradun wa sadar wa sa'iruka hafrun nakrun. Wahai bulu, wahai bulu, sesungguhnya kamu hanyalah bulu yang selalu dicabut dan dipotong. Panjanglah ayat tu dibaca. Guling suka Amru Al-As. Benda wahyu awak ni asal boleh je. Dia penuh. Sekali dia plagiat ayat Quran. Dia plagiat Al-fil wa mal-fil wa ma adraka mal-fil lahu khurtumun tawil wa lahu zail. Al-fil gajah, wa mal-fil apakah itu gajah, wa ma adraka mal-fil mu tahu tak gajah tu apa, lahu khurtumun tawil dia ada belalai panjang, wa lahu zail dia ada ekor pendek. Amda wahyu pesen gitu. Kita dalam Quran bukan tak ada cerita binatang, banyak cerita an-nahl, pasal semut, pasal lebah, lembu pun ada Al-Baqarah. Tetapi redaksi bahasa Quran tidak seteruk itu. Dia nak cerita gajah pun terkiai-kiai, belalai panjang, ekor pendek. Kalau awak tak cerita pun kamu tahu gajah rupa itu. Pergi Kuala Gandah hari-hari kami tengok gajah. Tak perlu tunggu awak turun wahyu. Tapi kita gelak ke dia. Zaman dia 40,000 orang pengikut dia. Jangan main-main. Bukan tak ada penyokong, sentiasa akan ada penyokong. Sebab ialah, jangan ingat mah itu memang kuning, tapi tak semua yang kuning tu mah. Orang asalkan kuning, orang ingat mah kan. Ni kan zaman sekarang kan begitu. Yang penting packaging, bungkus molek, ada ni, dalam entah apa-apa je. Luar tu mustahak bungkusan. Emas memang kuning, tapi bukan yang kuning itu asal kuning emas tau. Belakang kita ni ada kuning-kuning banyak. Kalau tuan-tuan nak cek, saya ada 19 bilik kecil belakang ni. Kalau nak tengok hak kuning-kuning ada, kalau nak pergi cek. Tapi tak laku. Itu yang paling popular lah, Musailamah Al-Kazab. Yang kedua juga tak kurang popularnya di kalangan para sejarawan, Al-Aswad Al-Anasi. Ini dia berpangkalan di Yaman. Dia mengaku jadi Nabi. Dia ni asalnya Tok Bomoh, dukun. Asal dukun. Tapi para sahabat sempat bunuh dia sebelum Nabi wafat. Pasukan Khah dihantar UTK lah untuk selesaikan. Kalau tidak, dia jadi kanser dalam masyarakat. Pok-pok macam ni. Yang ketiga, seorang wanita, Sajah binti Al-Haris bin Suwaid bin Aqfan At-Tamimi dari Bani Yarbu. Dia ni juga Tok Bomoh, seorang dukun, dukun wanita yang mengaku menjadi Nabi di zaman Abu Bakar. Dan kemudiannya sebab dia sama profession dengan Musailamah, dia kahwin dengan Musailamah, jadi bini. Eloklah dia lagi. Memang sekupu betul dia berdua tu. Selepas Musailamah Al-Kazab dibunuh dalam peperangan Yamamah, Sajah dia lari ke Iraq. Lari takut. Masa tu Islam dah kuat, masuk zaman Umar, lagi dia tak berani. Akhirnya dia masuk semula Islam dan mati dalam keadaan Islam. Mudah-mudahan Allah terima amalan baik dia. Yang keempat yang juga terkenal, Tulaihah Al-Asadi. Dia ni masuk Islam tahun 9 Hijrah. Kemudian dia murtad. Kemudian dia mengaku jadi Nabi dekat dengan Najaf semasa zaman Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Selepas Abu Bakar wafat, Tulaihah masuk semula Islam, bertaubat, dan yang Tuhan bagi dia kebaikan, dia mati syahid dalam Ma'rakah Qadiyah, peperangan menentang kerajaan Parsi selama 9 tahun. Ada 8 peperangan. Dalam salah satu peperangan tu dia mati syahid. Mudah-mudahan Allah terima amalan dia. Yang kelima, Al-Mukhtar bin Abi Ubaid As-Saqafi. Dia ni ini kena hati-hati. Al-Mukhtar ni asalnya dia tunjuk pada semua orang dia cinta pada Ahlul Bait. Ini kena hati-hati. Kita tak nak ditipu, itu saja. Dia tunjukkan dia cinta sangat kepada Ahlul Bait ini, dan dia tuntut supaya diadakan pembalasan terhadap pembunuhan Husain bin Ali radhiyallahu anhuma. Dia ni bukanlah orang luar, dia saudara ataupun ipar kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Pengikutnya ramai. Yalah, bila awak dakwa awak cinta keluarga Nabi, mesti ramai orang akan ikut awak. Pengikutnya ramai. Dan semasa awal pemerintahan Khalifah Ibn Zubair, Kufah tu hak dia, pengaruh dia kuat di Kufah. Walaupun dia bukan pemimpin, tapi dia lebih berpengaruh daripada yang berhormat di situ. Kuat pengaruh. Yalah, awak kan orang respect, awak pencinta Ahlul Bait. Bila dah terlampau orang agung-agungkan, salam, cium tangan. Cium tangan tak ada masalah, tapi pemujaan, dia dah sampai tahap dah jadi macam dewa lah. Air ni kalau tak habis orang terjun berebut dia. Agak kalau diludah orang sanggup ambil. Sampai ambil berkat tu luar biasa sangat. Sebab itu kita dengan manusia jangan dewa ke lebih. Mak bapak je kita dewakan. Lama manusia tak payahlah buat pelik-pelik gitu. Bila dah lama jadi besar kepala, dia mengaku jadi Nabi pula. Dia mengatakan Jibril datang kepada dia, menyampaikan wahyu. Itu masalah. Akhirnya dia mati dibunuh oleh Mus'ab bin Zubair radhiyallahu anhuma dekat dengan Harurah atas perintah khalifah ketika itu. Dia dah memberi ancaman. Yang keenam, Al-Haris Al-Kazab muncul pada masa Khalifah Abdul Malik bin Marwan, juga dihukum mati bunuh. Yang ketujuh, Abdullah bin Muawiyah bin Abdullah bin Ja'far bin Abi Talib. Dia ni pengasas teori reinkarnasi. Reinkarnasi ni orang dah meninggal, roh akan balik-balik. Itu teori dia yang ciptakan dulu, reincarnation. Banyak ada agama-agama yang percaya bila kita mati kita akan berubah jadi kucing, kita jadi macam-macam. Ada orang Melayu pun ada pesen begitu. Bila suami dia meninggal, dia tengok kucing masuk, ni arwah ni dah berubah jadi kucing. Itu reinkarnasi dia. Dia dah mandang kucing tu muka arwah, mandang bibik pun dah muka arwah. Itu berat tu. Itu Ahlus Sunnah Wal Jamaah tak ada terima amalan begitu, pahaman begitu. Habis-habis meninggal-meninggal, roh duduklah daripada mana dalam bidang kuasa dia. Tapi bukan berubah jadi kucing, jadi baby, jadi cucu dok. Tengok cucu ni macam muka kaki awak. La ilaha illallah. Tak ada, reinkarnasi tidak wujud. Reinkarnasi. Dan Abdullah bin Muawiyah bin Abdullah bin Ja'far bin Abi Talib ini, dia bukan sekadar mengaku jadi Nabi, sampai peringkat mengaku jadi Tuhan. Bermasalah juga. Nasib baik dia mengaku ni masa tu di Baghdad. Kalau dia mengaku jadi Tuhan di Kuantan, jabatan kamu tangkaplah ketika itu. Kamu mentera tu nangkap orang mengaku Tuhan ni. Pandai tu kamu menangkap. Yang ke-8, Mirza Ali Muhammad. Ini abad ke-19. Pengasas pahaman ataupun agama Babisma dan juga penganut Syiah. Dia dihukum mati oleh pemerintah Iran tahun 1843. Yang ke-9, Mirza Hussein Ali, pengasas agama Bahaisma. Bahaisma ini ganti kepada agama Babisma. Sebab mungkin tak sedap sebutan Babisma itu, B-A-B-I-S-M-E. Kalau jual kat Malaysia tak laku. Siapa dia nak ikut agama Babisma katanya. Dia tukarlah sikit Bahaisma. Bahai, agama Bahai. Dan dia juga penganut Syiah. Dia mengaku jadi Nabi tahun 1862 dan mati tahun 1892. Lepas Mirza Hussein Ali mati, sambung oleh anaknya Abbas Effendi yang berpusat di Chicago ketika itu. Itu yang ke-9. Yang ke-10, Mirza Ghulam Ahmad, asal daripada India. Dialah pengasas agama Ahmadiyah atau Qadiyani. Saya sebut agama sebab dia tak ada kena-mengena dengan ajaran Islam. Agama lain betul. Sebab orang Qadiyani dia pun tak nak kebumi ingat kubur kita. Dia ada kubur sendiri. Dia tak percaya sangat. Dia punya kitab suci bukan Quran, tapi nama At-Tazkirah dari kitab dia lain. Dan dia ni meninggal, mati kena penyakit ta'un. Yang ke-11, Rashid Khalifah. Ini orang Mesir. Asalnya dia penganut atau berpegang kuat pada ilmu tasawuf. Dia mati dibunuh oleh pengikutnya sendiri, mati disembelih dan dicocok-cocok badannya itu dengan pisau dapur. Tak tahu apa hal, kelahi pasal duit ke, collection apa ke, kelahi. Yang ke-12, Syeikh Ahmad Wahid Manna. Dia ni wanita, perempuan di Mesir. Dia mengaku jadi Nabi tahun 95. Dipenjarakan oleh kerajaan Mesir. Yang ke-13, Suraya Mangkus. Seorang cendekiawan, ulama besar dalam bidang sejarah, berasal daripada Yaman, juga mengaku jadi Nabi. Yang ke-14, Muhammad Bakri, juga asal daripada Yaman. Dia akhirnya dibunuh oleh pengikutnya sendiri. Kemudian pengikut dia salibkan dia pada papan salib. Tak tahulah apa marah klien beranak gamoknya. Dan yang ke-19, Muhammad Abdul Razak Abu A'la. Ni asal daripada Sudan. Dia kerja sebagai tukang jahit dekat Kairo, dekat Kahirah. Mengaku juga jadi Nabi. Ini Nabi kronologi daripada zaman Nabi sampailah yang ada dalam rekod. Ada juga Nabi-Nabi palsu sebelum zaman Islam. Ada. Selepas pada Isa, ada ramai yang mengaku jadi Nabi. Sementara Nabi kita muncul, itu dah ada Nabi-Nabi. Contohnya Zoroaster di Parsi. Sampai sekarang ada pengikutnya Majusi. Dia mengasaskan kitab suci Avesta. Juga mati dibunuh dalam perang Balah atau Batrisha. Yang kedua, Marcion, orang Rom. Pengasas gereja Marcionat, pemahaman Marcionisme, juga mengaku jadi Nabi. Di Parsi ada seorang bernama Mani, pengasas agama Al-Maniwiyah, mati oleh pengikut dia sendiri, mati dibunuh. Kulit dia disiat, kulit kena siat, isi dalam jerami, badan tak kulit, gantung pulak, sudah mati. Orang mengaku jadi Nabi, teruk kena. Yang keempat, Daishan, juga mengaku jadi Nabi. Aliran dua Tuhan dalam agama Parsi lama. Mazdak, juga Nabi palsu. Zaman jahiliah dulu pun, sebelum Nabi muncul, hujung-hujung Nabi nak muncul, muncul juga Nabi palsu. Amru Ibn Luhai daripada kabilah Khuza'ah, orang pertama yang mengubah agama Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail menjadi agama sembah berhala. Asalnya Nabi Ibrahim tak ajar pengikut dia buat patung apa semua. Amru bin Luhai inilah yang perkenalkan. Sampaikan agama Hindu sekarang, antara Tuhan yang dia pegang adalah Brahma itu asal daripada Ibrahim, ditukar oleh Amru Ibn Luhai. Dan sekarang di Nusantara, saya tak kata di Malaysia saja, pun dah ramai muncul Nabi-Nabi palsu. Ramai. Kalau di Indonesia tahun 2006 muncul satu orang Nabi palsu nama Ahmad Musaddiq. Dia mengaku jadi Nabi pada 23 Julai tahun 2006. Pemimpin gerakan Al-Qiyadah Al-Islamiyah. Quran adalah kitab suci, tapi tak perlu kepada ulama untuk syarahkan. Baca saja, baca terjemah, Tuhan bagi faham. Didesak oleh majlis ulama, buat berdebat, panggil dia bincang. Akhirnya dia bertaubat pada 9 November tahun 2007. Yang kedua Nabi di Indonesia, Lia Aminuddin. Ni terkenal Lia Aminuddin. Kalau di internet banyak gambar dia. Pengasas agama Salamullah. Dia mengaku dapat wahyu daripada Malaikat Jibril. Dan dia claim dirinya adalah Nabi, Rasul dan Imam Mahdi. 3 in 1 tu lagi senang lah nak declare. Kau dapat 3 pencen mana tahu. 3 tu. Tapi akhirnya dia ditangkap oleh pihak pemerintah, hukum 3 tahun penjara oleh Mahkamah Agung. Yang ketiga di Indonesia, Ahmad Mukti, anak kepada Lia Aminuddin. Mak dia Nabi, Rasul, Imam Mahdi. Dia pula Nabi Isa. Moleklah ambil pencen Nabi Isa senang. Dia mengaku. Orang ngaku kita tak pelik. Yang kita pelik orang ngikut. Itu kita pelik-pelik. Heran tu. Macam mana orang boleh ngikut? Ngaku tu biasa. Yang keempat, Dedi Mulyana. Dedi Mulyana, dia asal daripada Banten. Dia mengaku dapat wahyu daripada musyawarah dia dengan jin-jin dari laut. Dia ngaku ramai pun laut pengikut dia. Yang kelima, Sutarman dia mengaku jadi Nabi. Dia dapat wahyu di lereng Gunung Lawu tahun 2013. Yang keenam, Ashrianti Samuda, seorang wanita muda yang percaya bahawa dia adalah Nabi. Untuk dia nak rekrut dia punya pengikut, maka dia asal dari Kepulauan Sula di Maluku, terbitkan buku, dia cetak sendiri, dia edarkan kepada masyarakat. Rajin dia nak dakwakan dia tu menjadi Nabi. Di negara kita ada tidak Nabi? Ada, ada. Dan tidak salah sebut sebab dah dipatuakan sesat. Ajaran Haji Abdul Kahar. Haji Kahar, dia tak mengaku Nabi, Rasul. Dia Rasul Melayu. Dia kerja di Zoo Negara. Tak tahu mana wahyu dapat, gajah ke rimau apa mana dapat. Dia ngaku jadi Rasul. Jabatan Agama Selangor bising, tangkap. Sebelum kena tangkap, dia dah buat surat. Masa tu saya di bahagian research, penyelidikan di Jabatan Agama, itu yang tahu banyak ajaran-ajaran sesat tu. Tahu di Malaysia berapa, sekitar ada berapa, gini berapa. Dia hantar surat ke Jabatan Agama Pahang. Dia kata, saya dengan ini mengumumkan peletakan jawatan sebagai Rasul Melayu. Boleh letak jawatan. Dan saya minta Jabatan Agama buat pelantikan baru. Dia ingat kita JPA ke mukmin melantik pencen, lantik pencen. Dia ikut tuan-tuan lepas pada pencen boring, tak ada nak kerja. Bolehlah mohon. Rasul Melayu jangan Kuantan. Daftar ni esok kena tangkap Jabatan Agama. Ada mengaku jadi Nabi, tapi dia mengaku jadi Rasul. Dan dia dah ditangkap dan letak di penjara sekarang. Dia dalam penjara. Dekat Johor dulu pernah 3, tapi sempat ditangkap oleh Jabatan Agama Johor. Tapi sekali lagi, Jabatan Agama Selangor dengan Jabatan Agama Johor hanya tangkap Nabi palsu saja. Kita Jabatan Agama Pahang tangkap Tuhan. Lagi gamat daripada tu. Tuhan kita tangkap. Tapi kami terpaksa bayar harga yang mahal. Berkerutan tragedi pembunuhan Ketua Perum Pengarah bahagian penguasa ketika itu, Allahyarham Tuan Hadi Rafli Abdul Malik. Dia yang ketuai tangkapan itu. Itu harga yang dia kena bayar lah. Nangkap Tuhan kan mestilah lain sikit dia punya cabaran dia. Bukan tangkap James Bond ni, cakap Tuhan. Mudah-mudahan perkara itu tak berlaku lah di masa-masa akan datang. Dan kalau tuan-tuan puan-puan tengok ada orang pelik-pelik mengajar di Taman Tah ke, Jaya Gading ke, di mana-mana ke, di Sungai Soi ke, maklumkan kepada pihak berkuasa agama. Sebab puak-puak yang ajar pelik ni kalau tak dikontrol, punah masyarakat. Kita biar orang jahat tak semayang, tak benda-benda tu jahat lain. Tapi kalau jahat akidah, itu membahaya sangat. Dia percaya Tuhan tu, dia satu ni, dia jadi payah, dia jadi barah dalam masyarakat. Biar kita berusaha dengan orang tak pernah semayang bang, dia reti bahasa, hatinya itu mudah dibentuk. Tapi kalau orang jenis semua sesat melainkan dia leceh tu, sebelum dia berkembang, beritahu pada kami. Dulu ada belah-belah hala ke Jaya Gading belah sana, ada semayang ni tak payah. Sebab dia kata orang semayang ni bukan sembah Allah, sembah jam dia. Pukul 5 nak semayang, pukul 1 nak semayang, pukul 4 nak semayang. Itu sembah waktu, bukan sembah Allah. Ada pula pengikut la ilaha illallah. Kalau sekadar dia bising dalam Facebook, tak ada orang like, dia tak ada ramai pula mengikut. Dah tak semayang. Tak bila kita tanya, "Ngapa tak payah semayang?" "Tok guru saya kata tak payah semayang." Lah tok guru demo bukan kata tak payah semayang. Tok guru demo royak, semayang ni tidak payah. Maknanya nak mengata semayang tu tidak susah, bukan tak payah semayang. Oh Allah demo sesat gitu je. Nak mondok sangat punah anak. Tak ada. Pisa sarang tak ada dah. Kalau ada beritahu, dia kau pergi tangkap aje. Malah mahkamah-mahkamah tangkap senang. Sesatlah bab Nabi palsu tu. Ni ada yang saya ulas ni tak ada dalam kitab usahalah belik tak jumpa. Kalau nak baca kitab 3 hari habis dah baca kitab ni. Tapi sebab kita kuliah nak panjang, saya kena syarah kalau sikit. Beres selesai bab yang ke-7. Perkara yang ke-8, meratanya rasa aman. Muka surat 85. Meratanya rasa aman. Hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, la taqumu sa'atu hatta yasira ar-raqibu bainal Iraq wa Makkah la yakhafu illa dhalalat tariqi. Tidak akan terjadi kiamat hingga seseorang yang berkenderaan antara Iraq dan Mekah tidak merasa takut sepanjang perjalanan kecuali takut sesat jalan saja. Hadis riwayat dalam Musnad Imam Ahmad. Tuan-tuan sekarang daripada Jeddah ke Mekah, takut perjalanan. Mana dia takut? Takut sesat jalan. Takut sesat, takut tak dan kerja semayang, tu saja. Takut jam, itu yang kita takut. Ada tak takut tengah jalan kena tahan depa rompong? Tak ada lah. Rupa tu tanda kiamat. Tanda kiamat. Mana Nabi nak mengatakan daripada Iraq pergi ke Mekah tak rasa takut. Umpama kita lah daripada Kuantan nak ke Kuala Lumpur, takut lagi tak? Tak takut lah. 2-3 pagi gerak lagi. Tapi saya ingat tahun 80-an sampai tahun 80-an setengah jalan di Pahang ni tak boleh lalu malam. Takut lalu. Takut. Ada kapiu, ada roadblock, askar jaga sebab black area. Kalau belah Raut Lipeh, belah Sungai Ruan, mana boleh lalu pukul 8 pukul 9. Askar jaga. Takut masa itu. Tapi sekarang takut lagi? Tak takut. Tak takut. Takut pun hantu je lah. Kita macam Pahang ni jalan, okey, hantu banyak tu je lah. Hantu tinggi, hantu gendong, hantu golek. Itu takutnya. Tapi dari segi takut korang tak ada lah. Cuma para ulama' mensyarahkan hadis ini. Kata mereka, yang dimaksudkan manusia tidak takut berkenderaan antara Iraq dan Mekah, itu terjadi di zaman sahabat lagi dah. Bukan zaman sekarang, zaman sahabat dah pernah berlaku. Ketika penaklukan Islam semakin meluas, perkara ini kata ulama' diperkuatkan dengan hadis daripada Adi radhiyallahu anhu. Ketika Nabi bertanya kepada Adi, Nabi tanya, "Ya Adi, hal ra'aital Hirah?" Wahai Adi, awak pernah tengok kota Hirah? Nabi tanya. Kata Adi, qultu lam araha. Oh, saya tak pernah sampai lagi ya Rasulullah. Tapi saya nanti saya kajilah, carilah Google ke apa, saya akan tengoklah benda rupa kota Hirah ni. Wa qad umbitu anha. Saya akan cari maklumat tentang kota Hirah. Nabi pun bersabda, fa in talat bika hayatun la tarayanna zu'inata tartahilu min hirati hatta tatufa bil ka'bati la takhafu ahadan illa Allah. Nabi kata, wahai Adi, kalau umur kamu panjang, satu hari nanti kamu akan tengok ada satu orang perempuan. Dia berjalan daripada kota Hirah sehinggalah dia sampai buat tawaf di keliling Kaabah. Dia tidak takut sesuatu pun kecuali Allah saja ketika itu. Hadis dalam Musnad Imam Ahmad. Hirah ni di mana? Hirah ni dekat Parsi, Iran sekarang. Jadi Nabi nak menggambarkan awak daripada Parsi sampai ke Mekah sepanjang jalan tak takut apa-apa kecuali Allah. Tak ada dah mikir kena kacau ada orang, mengorat ada orang, perkosa dia orang, tak ada dah. Sampai awak tawaf tu awak tak takut lagi dah. Dan bila Nabi sebut Hirah itu duduk di Parsi, maka kata ulama, Nabi sudah memberi isyarat bahawa Parsi akan jatuh ke tangan orang Islam. Dia kalau dalam bagi yang minat sejarah Islam, kita pernah dengar ancaman Rom dan Parsi. Rom ni negara, kerajaannya nama Byzantin. Parsi ni negara, nama kerajaannya Sasanid. Jadi kalau kita yang minat sejarah, Rom Byzantin, Rom Sasanid atau Sasanid. Kita orang Islam start tahun 633 Masihi, kita berperang dengan Empire Parsi Sasanid selama 9 tahun dalam 8 buah peperangan. Semua 8 peperangan ini direkodkan oleh maktab-maktab latihan tentera seluruh dunia. Sebab berlawan dengan kerajaan Parsi adalah pencapaian terhebat umat Islam ketika itu. Sebab Parsi ini negara cerdik berperang. Kenal atau tidak Salman Al-Farisi? Dia asal dari Parsi. Dia ajar Nabi macam mana nak korek-parek untuk halang musuh masuk. Bayangkanlah dia asal daripada sebuah negara yang memang terror strategi perang. Tapi orang Islam ketika itu handai juga. Awak terror, awak punya ilmu. Kamu punya terror, takkan kamu tak tunjuk awak. Kita pun sama terror lah. akhirnya berjaya. Ada satu perang tu nama perang Zatus Salasil, perang berantai. Digelarkan perang berantai sebab panglima Parsi masa tu nama Hormuz, dia ikat tenteranya dengan rantai besi, tak bagi lari. Sebab tentera dia nak lari dah. Pada umat Islam masa tu 18,000 tentera saja, berlawan dengan pok dia 25,000 orang. Apa sebab semua nak lari? Ketika Hormuz panggil wakil seorang nak bincang. Dia orang dulu macu, sebelum bergaduh balas pantun dulu. Orang yang jual beli, tak ada kata sepakat, oh gaduh. Cara dulu dia tak pukul terus, pantun dulu. Hormuz kata panggil punya wakil. Khalid Al-Walid datang seorang, punyalah kerin seorang, bawa pedang, pergi ke kemah musuh seorang, punya berani. Hormuz tanya, apa tujuan awak datang sini sebenarnya? Tak nak cakap banyak, kata Khalid. Tiga perkara je aku nak. Pertama, masuk Islam. Tak nak bayar jizyah, bayar cukai. Tak nak pergi perang. Amboi, mudahnya pilihan. Islam, cukai, perang. Tak ada pilihan lain. Tak adalah, aku tak ada masa nak bincang. Islam, tak nak bayar cukai, tak nak, kita perang. Umar kata tak apa, ambil yang ketiga lah. Perang pun perang lah, Umar, kita perang esok. Tentera dia dah ketok, oh ini bukan calon orang. Kalau panglima dia datang seorang, boleh ajak bergaduh gitu je, ini bukan calon orang. Semua pakai nak lari lah. Hormuz tangkap semua tentera, diikat dengan rantai. Bila ikat dah tak boleh lari, kononnya kuat, rupa dok lagi sedap, panah pada jauh gitu. Oh mati, oh mati. Jadi training, jadi barang untuk training yang lalai. Mati dalam peperangan tersebut. Selepas Battle of Chains ini ataupun Zatus Salasil, kerajaan di Hirah berjaya ditaklukkan. Itu yang Nabi sebut, Hirah itu selepas daripada Battle of Chains ataupun Zatus Salasil, perang berantai. Jatuhnya Hirah, itu yang Nabi sebut, kau akan dapati orang daripada Hirah akan pergi buat umrah atau haji di Mekah, itu tak ada takut apa-apa lagi dah. Tanda-tanda kiamat Nabi sebut. Jadi selesai yang ke-8. Yang ke-9, muka surat 85, munculnya api Hijaz. Munculnya api Hijaz. Hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, la taqumu sa'atu hatta takhruja narun min ardil hijazi tudhi'u a'naqal ibli bi busra. Artinya tidak akan terjadi hari kiamat sehinggalah keluar api dari tanah Hijaz yang akan menerangi leher-leher unta di Busra. Wah, ni menarik sejarah ni. Hadis dalam Sahih Al-Bukhari, Kitab Al-Fitan, Bab Khurujun Nar, dan juga dalam Sahih Muslim, Kitab Al-Fitan wa Asyratus Sa'ah. Ada beberapa pihak dalam internet, dia sebarkan dalam internet tentang berlakunya kebakaran di Yaman beberapa tahun lepas, dan mereka dakwa kebakaran itu adalah tanda kiamat. Pagi ni kita nak betulkan, hadis ini tak sama dengan hadis api yang di Yaman. Tak sama. Hadis api yang di Yaman nanti hadis lain. Itu dari Huzaifah bin Usaid Al-Ghifari radhiyallahu anhu, qala innaha lan taquma hatta tarawna qablaha 10 ayatin. Nabi sebut takkan berlaku kiamat sebelum kamu menengok 10 peristiwa berlaku. Mana tanda akhir? Akhiru zalika narun takhruju minal yaman tatrudun nasa ila mahsyarihim. Tanda yang terakhir kamu akan tengok, akan keluar api daripada Yaman. Api itu akan halau manusia berkumpul dari dalam satu tempat. Hadis riwayat Imam Muslim. Yang ini tak ada kena-mengena dengan hadis yang kita baca. Yang api daripada Yaman tu tanda akhir. Nanti kita akan bincangkan tajuk ni lambat lagi, sebab kita baru tanda awal kiamat, tanda tengah belum, tanda akhir lagi lah jauhnya. Tanda daripada Yaman ni jauh lagi. Tapi ada orang syarah, tanda daripada Yaman ni, api daripada Yaman maknanya banyaknya restoran-restoran Yaman yang menjual nasi Arab dan buat kambing bakar. Jadi api itulah yang menyebab kita semua kiamatlah. Kita ni makan kambing banyak sangat, kiamat. Kiamat kita rupanya, bukan kiamat dunia ni. Hari-hari mencekik kambing, mau tak tinggi kolesterol, habis belaka. Asal Kuala Lumpur nasi Arab, asal Kuala Lumpur nasi Arab. Alatih ni orang berkurang, wallahualam. Ini akan datang. Api yang kita cerita pagi ni, api ni dah lama berlaku. Namanya pun tanda awal, tanda awal kiamat. Timbul perbahasan ulama. Nabi sebut di dalam hadis yang kita bacakan sebentar tadi, Nabi sebut satu perkataan, tudhi'u a'naqal ibil bibusra. Kamu akan tengok leher-leher unta di busra cerah dek kerana terbakarnya api itu. Di manakah busra? Dalam kitab Mu'jamul Buldan Syarah An-Nawawi dan juga ada dalam kitab Fathul Bari. Busra ini adalah sebuah kota yang terkenal di wilayah Syam. Dikenali juga dengan nama Hauran. Jarak dengan Damsyik adalah 3 malam perjalanan. Jarak dengan Madinah Al-Munawwarah 2 bulan perjalanan. Kata para ulama, api ini muncul pada pertengahan abad yang ke-7 Hijriah, tepatnya pada hari Selasa malam Rabu 3 Jamadil Akhir tahun 654 Hijriah, 6 abad selepas Nabi wafat. 3 hari berturut-turut berlaku gempa bumi dan api terbakar selama sebulan. Begitu besarnya api itu, lidah apinya saja, lidah saja, lebih besar daripada 3 buah menara. Tuan-tuan, susun menara Teruntum tu 3 tingkat. Lebih tinggi daripada menara Teruntum lagi. Dia punya lidah hujung. Besar kebakaran ini. Api itu kemudian mengalir ke Wadi Syahzah macam air. Dan akhirnya api itu berhenti mengalir di Wadi Syahzah. Kata An-Nawawi dalam Syarah Muslim, pada masa kami telah muncul api di Madinah pada tahun 654 Hijrah. Api tersebut sangatlah besar, muncul dari arah timur Madinah di belakang Al-Hurroh. Telah tersebar berita tentangnya secara mutawatir di kalangan penduduk-penduduk Syam dan juga negeri sekitarnya, dan telah memberikan khabar kepadaku seorang yang menyaksikannya dari penduduk Madinah. Dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, Ibnu Katsir menukilkan catatan seorang ulama di Basrah dan di Syam bernama Sadruddin Ali bin Abdul Qasim At-Tamimi Al-Hanafi, yang mana ketika peristiwa kebakaran ini umurnya masa tu 12 tahun. Syekh ni kemudiannya jadi ulama besar di Damsyik. Dia menulis bahawa lebih daripada seorang badui di kalangan orang Busra dapat tengok leher-leher unta tiap-tiap malam dengan cahaya api yang muncul daripada Hijaz. Dalam kitab At-Tazkirah, Al-Qurtubi menyebutkan munculnya api ini dan beliau menjelaskan dengan terperinci dalam kitab Al-Tazkirah. Kata beliau, api tersebut boleh dilihat daripada Mekah dan dari Gunung Busra. Sekali lagi, api ini bukanlah api yang muncul di akhir zaman yang akan mengumpulkan manusia di satu tempat sebagaimana dijelaskan dalam tanda-tanda kiamat besar nanti. Ini api yang pernah berlaku. Seorang ulama di Madinah namanya Abu Syamah ataupun Imam Al-Hafiz Syihabuddin Asy-Syamah Al-Maqlisi, dia ada tulis satu catatan yang mana 2 abad kemudian catatan ini dipetik oleh Ibnu Katsir dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Dia menggambarkan kebakaran itu. Kata dia, api itu muncul seluas 12 batu, panjangnya 4 batu dan dalamnya setengah kaki. Api itu menjala di muka bumi dan telah menyebabkan munculnya bukit-bukit kecil dan merembat permukaan tanah sehingga batu-batu semuanya meleleh. Kata Syekh Syamsuddin Ibn Sinan bin Abdul Wahab Namilah Al-Husaini rahimahullah, orang begitu takut ketika itu sehinggakan semua orang Madinah tidur dekat makam Nabi. Punya takut. Busra ni dekat Syria, api dia punya terang nampak di Madinah. Tuan-tuan buka peta lah tengok Syria dengan Madinah jauh mana. Terang malam. Sahabat hok berani tu pun risau juga. Tidur kat makam Nabi. Nabi dah tak ada, makam pun jadilah, tidurlah sebelah. Minta perlindungan, rasa semangat sikit. Kalau kita zaman sekarang mana nak tengok api pesen begini? Ha, tuan-tuan pergi ke Kertih. Dekat Kertih banyak Petronas punya api-api dekat dia punya pelan-pelan itu. Irah-irah situlah ramak. Tengok api keluar api. Bayangkanlah kita api di Kertih tu paku tak nampak dah api tu. Punyalah tak adalah besar sangat. Kuantan lagi lah tak nampaknya api tu. Kita ada gebin kita tak nampak dah. Yang ini api di Syria, Madinah boleh nampak cahaya dia. Punyalah besar. Dan ini telah pun berlaku. Dan yang api yang nak kiamat itu belum sampai lagi. Itu kita akan bincang kemudian. Saya kira sekadar itu sembang-sembang untuk pagi ini. InsyaAllah dalam pertemuan kita minggu hadapan kita akan sambung perkara yang 10, muka surat 86, tajuk memerangi bangsa Turk. Adakah bangsa Turk ini orang Turki sekarang? Ah, sabar dulu. Ini kita akan bahaskan pada kesempatan yang akan datang. Tentang tanda awal kiamat, kita akan berperang dengan bangsa Turk. Sekadar itu, terima kasih atas kehadiran. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga bertemu pada lain-lain kesempatan. Kita tutup pertemuan kita dengan sedikit doa. Moga majlis kita diberkati ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawir qulubana wa thabit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ila al-khairi qaribna wa ila syari' ab'idna wa qdi hawaijana fid din wa dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, sihatkanlah tubuh badan kami, terangkanlah hati kami, tetapkanlah iman kami, elokkanlah amalan kami, luaskanlah rezeki kami, dekatkanlah kami dengan kebaikan, jauhkan kami dari kejahatan, kabulkanlah segala doa kami, sama ada dalam urusan agama, dunia ataupun akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.